Ha guys, semalam aku dapat tengok The Masked Singer musim yang keempat, episod pertama dekat pusat convention CIDB. Dan kau kan nak tahu, this is actually a singing competition di mana dia punya penyanyi semua kena pakai kostum tau. And then dia punya juri dia kena teka siapa penyanyi di sebalik kostum tu. Dia boleh jadi penyanyi, dia boleh jadi pelawak, jadi pelakon. Aha, so memang agak susah lah. Sebagai aku, show ni agak menarik sebabkan dia punya juri dia memang kelakar gila. Especially sebab ada Zizan dengan Angah Raja Lawak tu. Sebab masa dia orang tengah discuss among themselves untuk tahu siapa penyanyi tu, oh tu memang lawak habis lah. So korang teringat nak tengok The Masked Singer musim yang keempat, korang boleh tengok dekat Suka. Download app Suka dekat phone korang and korang boleh tengok show ni dengan hanya membayar RM14.90 sebulan sahaja tanpa kontrak. And episode pertama korang boleh tonton secara percuma. So guys, tunggu apa lagi? Dapatkan Suka and as always, support local.